Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. InsyaAllah dalam video kali ini kita akan meneruskan pembelajaran kita di dalam tajuk ataupun subtopik 6.3 Biologi KSSM Tekatan 5. Okey, berkaitan tentang pendebungaan dan juga persenyawaan. Okey, jadi dalam dua subtopik sebelum ini kita telah menyentuh tentang uh, struktur bunga dan juga pembentukan debunga serta pundi embrio. Okey, apa yang berlaku di dalam Uh, pembiakan jantan dan pembiakan betina lah. cikgu harap semua masih lagi ingat kerana pengetahuan dalam subtopik sebelum ini akan dibawa ataupun perlu untuk memahami subtopik 6.3. Okey, jom kita start. Okey, pendebungaan dan persenyawaan. Okey, uh, pendebungaan ini adalah uh, proses pemindahan debunga okay, dari enter ke stigma. Okey, daripada uh, organ pembiakan jantan kepada organ pembiakan betina lah. Interest stigma So proses ini dinamakan sebagai pendebungaan. Yang mana proses ini uh, banyak dibantu oleh ejen pendebungaan. Kita dah tengok sebelum ni. Seperti serangga, okay, mamalia pun boleh jadi. Burung, air serta uh, angin. Okay, ada beberapa ejen pendebungaan lah. Okay. Dan bila ada debunga di stigma, kehadiran debunga di stigma ni, pada stigma ini dia akan mencetuskan satu proses yang kita namakan sebagai proses persenyawaan. Okay. Okey, tengok gambar rajah ni, cikgu harap semua masih ingatlah dalam debunga kita akan ada dua nukleus. Yang pertama nukleus tube dan dan yang kedua nukleus nukleus penjana. Okey. Apa yang berlaku apabila debunga yang matang? Okey, dinding enter pada debunga yang matang ni dia akan mengering, mengecut dan merekah. Bila dah merekah, okey, debunga yang ada di dalam pundi debunga tersebut akan dibebaskan. Ha nah, tengoklah. Merekah dia akan bebaskan debungalah. Enter tu akan bebaskan debunga. Okey. So, dalam banyak-banyak debunga ni akan ada yang... Uh, ...yang akan dipindahkan kepada stigma pada bunga yang sama. Ataupun kalau ada bantuan angin dia mungkin boleh mendarat pada stigma bunga yang lain. Okay. Yang mana proses pemindahan ini akan dibantu oleh ejen pendebungaan lah. Okay. So, ini yang berlaku kepada debunga yang, yang matang. Okay. Jadi... Uh, debunga yang dah dipindahkan ke stigma bunga yang sama ataupun bunga yang lain. Debunga yang sampai kat stigma tu. Okey dia akan mengalami percambahan. Uh, dia akan bercambah lah. Okey yang mana dia akan membentuk satu tube ataupun laluan yang kita namakan sebagai uh, tube debunga. Uh, tube debunga. Nampak? Okey so ni debunga. Okey debunga bulat. So dia akan tumbuh ataupun bercambah tube lah di dalam stigma tersebut. Okey. Uh, Okey. Dan dia akan terus tumbuh menghala ke arah ovule bawah ni lah. Dia akan terus tumbuh menghala ke arah ovule. Dia akan lalu stil, bahagian stil pada pada organ pembiakan betina ni lah. Okay. Okay, jika kamu perhatikan, okay, nukleus penjana tadi sudah tak ada nama nukleus penjana lah. nukleus penjana ni dia telah uh, berubah menjadi, dia telah membahagi secara mitosis untuk membentuk dua lagi gamet jantan kita bermula dengan dua bila dah uh, dah ada percambahan percambahan debunga tu kita akan ada tiga nukleus ataupun tiga tiga benda lah dalam dalam tiub debunga ni. Okey, dua gamet jantan daripada nukleus penjana manakala nukleus tiub ni dia akan menjadi driver lah untuk pergi ke arah ovule tersebut. Nah, semuanya adalah haploid. Okey. So, nukleus penjana tu dia akan membahagi secara mitosis, membentuk dua gamit jantan lah. Okay. Macam mana tiub debunga ni boleh aa, boleh me, apa, melalui kawasan stil ni sampai ke ovule. Ha, pada bahagian hujung tiub debunga tu, dia akan ada enzim yang mana enzim ini enzim ini akan mencernakan tisu-tisu yang ada dekat bahagian stil ni. Uh, ha, so dia boleh tembus lah. dia akan tembus sampai lah ke bahagian pundi embrio. Uh, ha, ni kawasan pundi embrio kita belajar tu lah. Kalau masih ingat lagi dalam ni dalam ni akan ada 8 nukleus kalau ingat lagi lah. Okay. So bila sampai je, tube dubung ni sampai di embrio, dia akan masuk ke dalam ovule melalui ruang yang kita namakan mikropil. Kan dekat, dekat ovule tu akan ada ruang yang kita namakan mikropil lah. Okay. Bila dah sampai situ, nukleus tube yang jadi driver tadi tu, yang depan tadi tu, dia akan merosot. Maksudnya akan hilang lah. Dan kedua-dua gamet jantan yang tadi tu, akan masuk ke dalam pundi embrio tadi Okay So tugas uh, uh, Nukleus tiub tu adalah untuk Menjadi driver je Membawa percambahan uh, Debunga ke arah Ke arah mikrofil tu Bila dah sampai tu dia akan merosot Maksudnya dia akan hilang lah uh, Dan hanya tinggal uh, Dua nukleus Ataupun dua gamit jantan sahaja untuk Masuk ke dalam uh, pundi embrio. Okay Persenyawaan di dalam uh, pokok ni Kita akan panggil dia persenyawaan ganda dua lah Okey. Persenyawaan ini melibatkan dua sel gamet jantan tadi tu. Okey, yang mana yang telah uh, bermitosis daripada uh, nukleus penjana tadi. Okey. Yang mana gamet jantan pertama tu dia akan bersenyawa dengan sel telur. Kau ingat lagi tak bawah ni akan ada dua sel sinergik bersama satu sel telur. So salah satu gamet jantan ni dia akan bersenyawa dengan sel telur tersebut. Untuk menghasilkan zygote yang diploid lah, N campur N akan jadi 2N lah. Okey. Manakala gamet jantan yang kedua tadi tu yang masuk ke dalam pun di embrio dia akan bersenyawa dengan dua nukleus kutub yang kat sini ni, 2n. So dia akan jadi triploid lah, 3n. Dia pelik sikit daripada manusia. Tumbuhan ni dia akan jadi triploid. Ha okay. Dia akan jadi 3n lah dekat sini. So, satu bersenyawa dengan sel telur, satu lagi bersenyawa dengan dua nukleus kutub. Yang mana bila bersenyawa dia dah, dah tak nama dua nukleus kutub lah. Dia akan nama uh, endosperma. Okey. Tisu endosperma. Satu akan jadi zygote. Satu akan jadi tisu endosperma lah. Okey. Nah, ini dah diterangkan tadi. Nukleus penjana lah yang melakukan mitosis. Untuk menghasilkan dua gamit jantan tu. Dua-dua tu haploid. Okay, masuk dan dua-dua tu akan bersenyawa Tapi bersenyawa dengan sel yang berlainan lah Satu akan menjadi uh, zygote yang diploid Satu lagi akan menjadi uh, triploid uh, okay, Endosperma So gambar dah secara jelas lagi uh, Ni bila dah sampai mikropil Yang depan ni nukleus tube lah Dia akan merosot okay. So dua gamit jantan ni dia akan masuk ke dalam Pundi embrio lah Yang mana uh, Satunya akan bersenyawa dengan sel telur yang menjadikan zygote yang diploid, satu lagi akan bersenyawa dengan uh, dua sel apa, dua nukleus kutub lah untuk menjadi endosperma yang triploid. Okay. Tiga, tiga, tiga N, dua N. Okay. Apa kepentingannya persenyawaan ganda dua ini untuk uh, mengekalkan kemandirian uh, tumbuhan yang berbunga? Uh, kenapa pentingnya dia ganda dua ni? Kenapa sampai perlu dua persenyawaan, persenyawaan tu? Yang pertama, uh, gamet yang pertama tu yang ber, bersenyawa dengan sel telur tu dia akan menghasilkan zygote Bila menghasilkan zygote maknanya dia lah yang akan uh, mengekalkan maklumat genetik tu lah Dari satu generasi ke satu generasi seterusnya, warna bunga dan sebagainya okay. Yang kedua, persenyawaan itu akan memulihkan keadaan daripada haploid menjadi menjadi diploid uh, Yelah untuk mitosis menjadi diploid lah sebelum Uh, dia melalui cycle yang seterusnya uh, meiosis seterusnya untuk menghasilkan sel haploid balik uh, bila dia nak bersenyawa lagi sekali okey so dia akan memulihkan ataupun mengekalkan keadaan uh, diploid itulah okey so apa pentingnya pencantuman ataupun persenyawaan lagi satu lagi satu uh, gamet dengan uh, nukleus kutub yang menjadikan tisu endosperma tu okey Tisu endosperma ni penting untuk perkembangan embrio. Okey, apa yang berlaku dalam tumbuhan eudicot, okey dicotyledon seperti kacang, mangga dan sawi kan. So endosperma ni biasanya digunakan untuk berkembang sebelum biji benih menjadi matang lah, sebelum biji benih ni mampu untuk membuat makanan sendiri dan sebagainya. Dia akan dapat nutrien dan apa yang diperlukan oleh tumbuhan tersebut daripada endosperma ni lah, daripada persenyawaan endosperma ni. Okey. dan manakala dalam kebanyakan tumbuhan yang monokot ha, macam kelapa, gandum, bali dan jagung okey uh, walaupun tak guna semua tapi sebahagian endosperma ini digunakan dalam perkembangan embrio jugalah. Ah okey yang mana sebahagian lagi akan tersimpan dalam kotilidon. yang mana uh, lagi sebahagian tu akan digunakan semasa percambahan. Okey dan kehadiran tisu endosperma ni dia akan membolehkan embrio itu bertahan lebih lama. Okay, dalam biji benih apabila uh, environment ataupun keadaan sekeliling tidak sesuai untuk percambahan. Ha. So dia akan dapat uh, nutrien, bekalan nutrien daripada endosperma ni lah. So jika tiada persenyawaan ganda dua, maka biji benih tu tak akan tahan lama. Okay. So Cikgu harap semua faham lah persenyawaan ganda dua. Kenapa dipanggil ganda dua? Kerana ada dua gamit. dari mana datang dua gamit? Daripada nukleus penjana. So dia bersenyawa dengan apa? Satu dengan sel telur, satu lagi dengan dua sel kutub tu lah. Satu akan menjadi diploid, satu akan menjadi uh, triploid. Okay, endosperma. So, saya harap semua fahamlah. Dan kita akan berjumpa dalam subtopik yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.